Saya kepada Perdana Menteri, tapi telah dipas pindahkan kepada MITI. MITI pula menteri pun tak datang. Timbalan saja. Soalan ini penting tu. Kenal saya siapa? Saya yang berhormat tau. Saya yang berhormat. Kalau faham. Yang faham, faham. Tak faham, sudah. Pasir Salak, sila. Pasir Salak, berikan pertanyaan. Teringatkan yang peristiwa di mana Melaka tu. Batu berendam. Saya sabar. Ini saya nak nyatakan dahulu. Saya menyokong penuh projek kereta nasional yang dicadangkan oleh Perdana Menteri. Nah, saya jarang menyokong Perdana Menteri ini. Yang ini saya sokong. Tapi bakal Perdana Menteri daripada prediction ni, harap-harap dia akan teruskanlah. Jangan Perdana Menteri yang sekarang buat, besok dia ubah pula. Bukan ada jaminan tu. Tak ada jaminan. Sekarang semua okey, setuju, sokong, sokong. Pasir Salak, sila ajukan pertanyaan. Banyak chance sikit, pagi-pagi ni kita bergurau. Kenapa saya kata setuju? Kerana kita bukan memikirkan bahawa kereta untuk pengangkutan rakyat Malaysia. Kita punya pengguna pasaran dalaman kita kecil. Tapi kita melihat keluar sana. Market kita di Amerika. Market kita di Europe. Market kita di Japan. Kenapa kita tidak boleh? Sebab Korea, Jepun pun dulu, bila dia mengeluarkan kereta, dia tidak ada market, domestic market yang besar. Negeri dia kecil. Tetapi dia mengeluarkan kereta untuk dunia. Ini yang kita nak orang kata buat. Supaya dapat mewujudkan kekayaan baru kepada Malaysia. Hari ini apa kekayaan kita? Apa ekspor kita? Kelapa sawit, getah, lagi apa kita export? Kita nak ekspor manufactured goods. Betul tak? Ini yang memberikan kekayaan kepada negara, kepada rakyat. Jadi saya sokong. Yang lain-lain belum tahu lagi. Jadi dengan sebab itu, saya berharap dan bertanya kepada Timbalan Menteri sama ada bersedia untuk buat perancangan yang rapi. Jangan jadi macam Proton dulu. Proton dulu, National Car, gagal sebab apa? Sebab masa itu, Perdana Menteri yang sama lah. Masa itu, Perdana Menteri yang keempat. Mula-mula Highcom buat. Lepas itu Highcom tak jadi buat. Jual kepada DRB. DRB saya tahulah. Budak-budak DRB itu budak-budak saya dulu. Mereka kerja dengan saya. Tu. Bukan pandai sangat pun. Tapi bagi kepada mereka untuk memanggunkan kereta Proton sebagai national car. Tak boleh. Tarap yang ada dalam industri otomotif pada hari ini, semua mereka ini distributors kepada kereta-kereta luar. Semua nak cari untung cepat. Tidak ada niat untuk membangunkan sebuah kereta nasional. Ya? Tuan Dipertua, ini soalan ke debat? Ya? Saya bagi pandangan dah sikit. Ya. Boleh tak? Ini... Tak boleh, saya duduk. Pasir tak salah. Ada masalah. No problem. Pasir Salak. Ya. Yeah. Saya yang berhormat tahu. Lagi satu soalan saya, Datuk Yang Pertua. Kita perlu tenaga kerja yang mahir. Boleh? Adakah kerajaan bersedia untuk menghantar anak bangsa kita ke luar negara sekarang? Ya? Yeah? Ke syarikat-syarikat pembuat kereta di luar negara. Di Jepun, di Korea, di Europe, di Amerika dan sebagainya. Hantar mereka.
dengan jumlah yang ramai. Belajar engineering, management, product development, research and development. All development, men-men saja ni. So. Saya pasal salah, saya minta Tuan Malam Menteri menjawab. Ah, terima kasih. Saya yang Muhammad tahu jawab. Jangan lupa subscribe channel kami dengan menekan butang subscribe. Dan jangan lupa menekan butang loceng.